Uish, lapar lah pula. Kena stop sekejap ni cari makan. Nak makan apa ya hari ni? Takpelah, jalan dulu. Alamak! Eww, busuk. Korang ingat aku takut, eh? Jom kita sebarkan kotoran dekat Sumi pula. Oh, marilah berdepan dengan Sumi Gangster. Ambil pula. Aduh, sakit, sakit. Saya budak baik. Korang ingat korang je ada geng, ah? Kawanku, turun please. I need your help. Kering, kering. Special delivery. Mari kita wish sikit 2-3 dah. Pengajar orang kesatia ni. Yeah. Ha, korang. Kalau nak rasa macam mana nak jadi hero dan bersatu bagi pengajaran dekat orang-orang jahat, korang boleh try main game Like a Dragon Infinite Wealth. Di mana dalam game ni, korang akan mengawal karakter utama dia iaitu Ichiban dalam sebuah game RPG bertemakan lokasi Hawaii. Jom guys!